BJP natan upai lete, ayam cie BJP pun semua minatci, adem BJP dekai handba parti, amat tu toroi, petri bete parti kanma, parti ke cawu parti, BJP ni koyer bani, adem perusahaan kisah na hai kiba, madu di, akoi Bharat ta BJP bolamma, tawan ba parti lete, sahih pun nama di pun thadi BJP ni panggi ni ayam cie, si wakal na cila aga, mampu faba, thanga kendera ama. Kau ini mungkin dapat tak? Aini mian dah, kau ikut pujat tanggung tera. Lautan tera hanya bukan orang na. Aini macam batang saya dah. Aini mian lagi tension apa lagi? Atang lawat lagi. Thank you very much.